Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung kepada klik yang berikutnya, sambungan daripada tajuk Mashmulatu Nafaqati Zaujiyati. Zaujiyati. Maksudnya perkara-perkara yang termasuk dalam skop nafkah isteri. Yang kelimanya, khamisan ma tajlisu alaihi. Termasuk apa yang perlu disediakan oleh suami kepada isteri, apa yang tempat untuk isteri duduk. Dia bagi contoh min nahwi hasirin wa basatin, seperti tika dan juga seperti kapet. Mimma yaliku bis-saifi wasyita, yang sesuai pada musim sejuk, pada musim panas dan juga pada musim sejuk. Okey, ini mungkin mengikut keadaan negara. Mungkin negara pada tempat tempat duduk musim sejuk, musim panas ni mungkin berbeza. Jadi kalau ikut konteks sekarang ni kat negara kita ni, paling simpelnya letak itulah kapet reka-reka itulah, yang ada ketika ke dan semua dengannya lah. Tapi ada juga yang beli sofa, itu mengikut adat lah. Jadi adatnya biasa kat kita ni adalah sofa untuk duduk. Okey, ma tanamu alaihi wa tataghatta bihi, dan juga tempat untuk isi tidur dan juga untuk dia berselimut dengan dia. Minahwi firash, seperti katil itulah, wa makhaddah, bantal, wa ghita, selimut. Ni biasa, ni standard lah kalau untuk tidur. Kemudian alatul akli wa syurbi wa tabkhi, alat-alat untuk alat-alat untuk makan, minum dan masak, seperti qas'ah, seperti bekas, kus, macam tekor, jarrah. Jarrah ni maksudnya tekor besar untuk nak isi air, wa qadar, periuk, wa hatab. Hatab ni kayu api. Jadi sekarang ni dalam konteks nak memasak sekarang ni ada dapur gas, periuk belanga, senduk dan sebagainya lah, yang diketahui dalam sebuah rumah. Okey. Kemudian ada adawatut tanzif, kemudian alat-alat kebersihan seperti kamishtin, seperti sikat, waduh ni minyak untuk meminyakkan tubuh. Ni mengikut, kerana biasanya kalau pada tempat-tempat negara musim panas ke musim sejuk ke, memang mereka perlu meminyakkan badan supaya tidak ada merkah dan sebagainya. Wasabun, sabun, wasiwak, sekali buh gigi lah, wakhilal, pencokir gigi. Okey, sekarang ni modelnya floss lah, floss. Okey. Kemudian maskanun yali kubiha, dan tempat tinggal yang sesuai dengan isteri adatan, dari segi adatnya. Walau muktara, walaupun dia disewa ataupun mu'ar ataupun pinjam tempat tinggal. Jadi walaupun kita tahu biasa sekarang ni suami isteri tinggal bersama kan, tapi ada juga kalau dalam kehidupan dahulu kala ramai yang suami yang kahwin kemudian ditinggalkan isteri dia dengan sebab untuk mencari kehidupan, mencari nafkah dan semua dengannya, tinggalkan isteri bertahun-tahun. Jadi maknanya rumah tersebut isteri dah tinggal. Jadi dia kena menyediakan rumah bagi isteri tersebut, pada rumah tersebut disewa ataupun dipinjam. Kemudian akhir sekali al-ikhdam, kemudian khidmat, maksudnya menyediakan khadam kepada isteri, in kana mimman tukhdamu adatan inda ahliha, jika sekiranya isteri tersebut adalah orang yang memang dilayan dari segi adatnya semasa dia tinggal bersama keluarga. Maksudnya ini mungkin di kalangan, ada dalam konteks orang-orang dahulu kala ni, ada orang jenis memang orang senang, orang bangsawan, yang memang mereka ini semasa di rumah ibu bapa dia, mereka ni adalah ada khadam. Jadi adatnya memang dia hanya duduk saja-saja. Segala benda kehidupan dalam rumah tu dibuat oleh khadam belaka. Jadi ini mungkin kita tengok dalam konteks kehidupan zaman dulu adalah jenis macam ni. Okey. Au ihtajat li khidmah, ataupun isteri tersebut berhajat untuk dilayan, linahwi maradin, dengan sebab dia sakit, au haramin, ataupun dah terlalu tua, maka perlulah disediakan khadam. Okey, ini adalah 10 perkara yang dikira sebagai termasuk daripada keperluan sebagai seorang isteri. Okey. Kemudian kita pergi kepada ahkam munafaqah. Okey, yajibu ta'amu wal udumu wal lahmu yauman fa yauman. Kemudian dari segi yang kita sebut tadi ada berapa tu? Daripada 10 perkara tersebut kan. Di sini dia kata diwajibkan ta'am. Ta'am ni contohnya beras lah.
wa udum, pelengkap kepada makanan tersebut, wal lahmu, iaitu daging ke ikan ke ayam, yauman fa yauman. Yang ini diperlukan kena disediakan setiap hari. Sebab ini adalah makan ni memang diperlukan pada setiap hari. Kemudian wal kiswatu fi kulli sittati ashhurin, dan pakaian pula diwajibkan disediakan pada tiap-tiap 6 bulan sekali. Itulah yang skop hak wajib. Sebab kalau kita tengok secara detail perbahasan dalam kitab-kitab fiqh yang lebih mendalam, dia cakap biasanya selepas 6 bulan kain tersebut dikira sudah rosak, sudah tidak boleh dipakai. Maka perlu digantikan yang baharu. Jadi dengan sebab itulah pakaian ini ditukar pada setiap 6 bulan sekali. Ini adalah itulah yang wajib mengikut teknologi pakaian pada satu ketika dahulu. Itu sajalah. Sebab itu disebut 6 bulan sekali. Okey, ini apa hak wajib lah. Kemudian wa alatul qu'ud. Adapun alat-alat qu'ud, maksudnya tempat duduk, wal manam, tempat tidur, wal akli, alat-alat untuk makan, minum, tabakh, masak, tanzif, kebersihan, fi kulli waqtin, hendaklah disediakan pada tiap-tiap masa, u'tida fihi tajdid, yang menjadi kebiasaan kena tukar. Jadi biasanya macam alat duduk, tempat tidur ni lama dah bertahan. Alat makan seperti senduk, piyuk semua sekali juga lama lah, kan. Kemudian tapi kalau alat kebersihan, yang tu mungkin cepat habis. Mungkin sebulan sekali ke 2 bulan sekali ke, mengikut keperluan. Okey, wal maskanu wal khadimu daiman. Kalau tempat tinggal, yang tu memang sampai bila-bila, sampai matilah. Okey, wal khadam, dan juga dengan khadam. Okey, walaha ta'amu ayyamil maradi, dan isteri juga berhak dapat makanan pada waktu dia sakit. Wa idamiha, dan pelengkap makanan tersebut, wa kiswatiha, dan pakaian, wa alati tanzifiha, dan alat-alat kebersihan ketika dia sakit. Okey, ini adalah keperluan dia. Masa sakit pun ada makanan dia, kerana pada masa sakit dia tidak akan makan makanan biasa, tapi dia dikira sebagai ada makanan khusus. Kalau masa sakit ni mungkin tak selera nak makan biasa, kena sediakan makanan tersebut. Termasuk juga dengan idam, maksudnya dengan pelengkap makanan tersebut. Termasuk juga pakaian dan alat kebersihan dia. Okey, wal maskanu wal khadimu khadam. Wa khadamu imta'un, ay mujarradu intifa'in la tamlik. Tempat tinggal dan khadam adalah disebut sini dia adalah kategori imta'. Imta' ni maksudnya dia adalah semata-mata boleh isteri ambil manfaat saja, dan la tamlik, dan isteri tidak memiliki perkara tersebut. Maksudnya tempat tinggal dan khadam ni dia hanya boleh tinggal, dan dia boleh, kalau khadam tersebut berkhidmat kepada dia saja, tapi dia tidak memiliki rumah tersebut. Jadi fayaskutu kullu minhuma bimudiyyi az-zamani. Maka gugur tiap-tiap daripada dua perkara ini, itu tempat tinggal dan khadam, bimudi az-zaman, dengan berlalunya masa. Maksudnya kalau suami tak bagi tempat tinggal, dia duduk dengan mak dia ke, kan. Jadi bila suami tak bagi, dia duduk dengan mak dia duduk dengan mak ayah dia contohnya, maka itu tidak boleh dituntut, sebab dia dikira dia habis dengan berlalunya masa. Walaysa laha tasarruf fihi, dan isteri tersebut tidak boleh buat apa satu terhadap rumah tersebut. Kalau dia duduk rumah dan hamba lah, maksudnya dia nak jual rumah, dia nak sewakan rumah yang dia diami itu, kan. Jadi dia tak boleh. Wa ghairu maskan wa khadam. Maksudnya selain daripada tempat tinggal dan khadam, min nahwi nafkah, seperti nafkah, makan minum. Makan minum tadilah, maksudnya ta'am, idam, kan, kemudian laham itu, dan juga kiswah, yang pakai itu adalah tamlik. Apa maksud tamlik? Falaha at-tasarruf fihi bima sya'at min nahwi bai'in wa hibah. Maksudnya isteri tersebut dia boleh buat sesuatu, dia boleh tasarruf, dia boleh bertindak terhadap benda-benda tadi. Maksudnya makanan, kan, yang kita sebut sebagai apa tadi tu, at-ta'am, udum dan laham ni, isteri boleh bertindak terhadap, maksudnya dia boleh buat apa saja terhadap perkara tersebut,
Apa yang dia suka, minahwi bai' wal hibah. Sama ada dia nak jual ataupun dia nak hibah. Maksudnya contohnya suami bagi makan berah ke, bagi berah ataupun bagi daging, bagi pelengkap makanan tersebut untuk isteri, isteri boleh jual, isteri boleh bagi hibah. Sebab itu dikira sebagai milik dia. Ni kita cakap dari segi fiqh itulah dia. Kan? Maksudnya dia boleh jual, dia boleh buat apa saja. Kan? Termasuklah yang melibatkan buah gigi, ubat gigi semua sekali. Dia nak ambil, dia nak jual, nak bagi ke adik-beradik dia pun tidak jadi masalah. Sebab itu dia sudah jadi milik isteri. Okey, yang tak jadi milik isteri dua saja, itu tempat tinggal dan juga khadam. Okey. Kemudian dia kata idza kanat az-zaujah ta'kulu ma'a zawjiha kama hiya ghalibah fi ayyamina wa taskunu ma'ahu duna an yattafiqa ala qadarin muayyanin min al-quti wal udumi yaltazimu bihi az-zawj fa hadhihi an-nafaqatu tu'addu min qabili tamkin la tamlik wa tasqutu bi mudhi zamani. Maksudnya jikalau sekiranya isteri dia makan bersama suami dia, sebagaimana yang biasa berlaku ghalibnya pada zaman ini. Kerana pada zaman sekarang ni tak macam zaman dulu, macam Ustaz sebut tadi. Kerana pada zaman dulu, isteri duduk seorang diri kerana suami bermusafir. Suami tinggal isteri lama-lama, mungkin makan tahun. Tapi nafkah dihantar tiap-tiap hari. Dia selalu hantar belanja tersebut. Okey? Jadi dia tinggal tu dengan sebab kehidupan lah. Tapi berbeza zaman sekarang. Kerana pada zaman sekarang, kerana isteri ni biasanya duduk bersama. Jadi makan pun bersama. Apa suami makan, isteri makan. Kan? Tinggal bersama. Jadi, duna yattafiqa ala qadari muayyanin. Tanpa ada sebarang persepakatan antara mereka berdua atas kadar yang tertentu daripada kod, daripada makanan asasi, wal udum dan juga lauk pauk yang menjadi kewajipan seorang suami. Semuanya kita sebut tadi kan, dari syarat-syaratnya kan. Kerana dia makan sekali je. Makan sekali, duduk sekali. Apa yang suami makan, makanlah sekadarnya kan. Jadi, fahadihi nafaqatu, maka nafkah ini tu'addu min qabili tamkin la tamlik. Termasuk dalam skop tamkin la tamlik. Apa maksud dia? Watasqutu bi mudi az-zaman, maka dia gugur dengan berlalunya masa. Habis takat tu saja. Jadi sekadar dia makan banyak tu, makan tu sajalah. Walaupun suami tu kaya, kalau ikut di sini, dia tu kaya kena bagi 2 cupak untuk satu hari kan. Tapi dia makan sikit saja. Jadi kira habis gitu sajalah. Yang selebihnya tak boleh dituntut lah. Okey. Jadi itulah yang berlaku. Sekarang ni hak yang lepas tu maksudnya yang selama ni suami sepatutnya sediakan 2 cupak kan untuk makan satu hari, tapi dia makan sikit saja sebab jenis makan sikit, dan tu tak boleh dituntut, tak boleh dia nak claim yang dia suami tak bagi cukup 2 cupak pada setiap hari tersebut. Okey. Jadi kita beri setakat ini, kita sambung pada klip yang berikutnya. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.